Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Zamzarina binti Mat Zain, seorang pensyarah daripada unit pengajian UM College Community Selandar Melaka. Pada hari ini, saya akan membentangkan kajian saya yang bertajuk Kajian Penerimaan Pelajar Terhadap Penggunaan Aplikasi Sisol bagi Modul MPU 1321 sebagai pembelajaran dalam talian. Pengenalan. Pandemik COVID-19 telah menyaksikan transisi besar dunia pendidikan di Malaysia. Bermula daripada pembelajaran secara bersemuka, pendidik dikehendaki mengadaptasi metodologi terkini dalam pengajaran bagi memenuhi keperluan norma baru. Pendidikan berubah kepada dalam talian atau e-learning bagi menggantikan komunikasi semuka dan mengekang penularan wabak. Bagi modul MPU 1321, aplikasi Sisol telah digunakan sebagai satu inisiatif dalam e-learning. Aplikasi ini memberikan faedah kepada pelajar kerana ianya bersifat interaktif dan mempunyai paparan menarik dan mudah. Oleh yang demikian, kajian ini akan membincangkan mengenai tahap penerimaan pelajar terhadap pelaksanaan dan penggunaan aplikasi tersebut sebagai medium pembelajaran dalam talian. Sedikit pengenalan mengenai aplikasi Sisol. Apakah itu Sisol? Ia merupakan aplikasi pembelajaran dalam talian dan pembentukan kelas secara maya. Ia merupakan satu aplikasi yang memberi interaksi beberapa hala di antara pensyarah, pelajar dan juga pihak ketiga seperti penjaga atau ibu bapa. Ianya boleh digunakan pada bila-bila masa dan di mana sahaja dan yang paling penting mempunyai fungsi kreatif yang pelbagai. Ia juga dianggap sebagai sebuah storan jurnal serta portfolio pelajar secara digital. Objektif kajian. Pertama, mengenal pasti tahap penerimaan pelajar terhadap penggunaan aplikasi Sisol sebagai medium e-learning. Seterusnya, mengenal pasti faktor utama penerimaan pelajar terhadap aplikasi Sisol dan yang ketiga, mengenal pasti masalah penggunaan aplikasi bagi tujuan penambahbaikan. Berikut merupakan sorotan kajian yang digunakan bagi membantu pelaksanaan kajian. Ianya dibahagikan kepada tiga aspek iaitu isu pembelajaran dalam talian, manfaat pembelajaran dalam talian serta aplikasi Sisol dalam e-learning. Seterusnya, metodologi kajian. Kajian telah dilaksanakan mengikut empat fasa. Yang pertama, fasa perancangan kajian, pemilihan sampel dan penyediaan proposal. Seterusnya, pelaksanaan penggunaan aplikasi Sisol bagi tujuan kajian. Seterusnya, mengumpul data melalui pengedaran borang soal selidik seri dalam talian menggunakan Google Form dan seterusnya data akan dianalisis. Soal selidik telah diedarkan kepada responden secara dalam talian dengan menggunakan Google Form kepada 30 orang responden modul MPU 1321 Pendidikan Moral 1. Kaji selidik ini mengandungi dua bahagian iaitu bahagian A, profil responden dan bahagian B, tahap penerimaan pelajar terhadap penggunaan aplikasi Sisol. Bahagian B mengandungi 20 soalan yang terbahagi kepada 4 bahagian iaitu penyesuaian diri, kemahiran teknologi, komitmen dan motivasi, seterusnya pengurusan masa. Skala Likert digunakan bagi kajian ini dan mengukur tahap penerimaan pelajar bermula daripada skor 1 sehingga skor 5. Data yang telah dikumpul seterusnya dianalisa untuk mendapatkan skor min bagi setiap kriteria. Indikator bagi skor min tersebut ditentukan menggunakan skala persepsi berikut. Bagi indikator negatif, skor min adalah kurang daripada 3, manakala bagi indikator positif, skor min melebihi 3. Berikut merupakan hasil dapatan kajian. Kriteria pengurusan masa telah mengumpul purata skor min tertinggi sebanyak 4.62, diikuti penyesuaian diri sebanyak 4.43 dan 4.32 bagi motivasi dan komitmen. Manakala, kemahiran teknologi memperoleh purata skor min terendah sebanyak 3.89.
Item 3 tentang ketidakselesaan pelajar terhadap penggunaan video conference dalam e-learning mendapat nilai min purata tertinggi sebanyak 4.86 diikuti item keberkesanan dan penerimaan penggunaan aplikasi Seesaw iaitu item 15, 16 dan 20 sebanyak 4.70. Item 10 mengenai keperluan kapasiti dan kelajuan internet untuk mencapai aplikasi Seesaw dengan efektif telah memperoleh nilai min purata terendah sebanyak 3.63 berbanding item yang lain. Berikut merupakan analisis hasil dapatan kajian. Berdasarkan hasil dapatan, kesemua kriteria yang diberikan memperoleh tahap penerimaan yang positif. Aplikasi ini memberi peluang kepada pelajar untuk mengendalikan masa secara lebih efektif dan mereka dapat menyesuaikan diri. Walau bagaimanapun, kemahiran menggunakan aplikasi tersebut masih dalam tahap kurang memberangsangkan. Secara kesimpulannya, penggunaan aplikasi Seesaw jelas menunjukkan impak positif dan diterima baik oleh pelajar yang menduduki modul MPU 1321. Setiap item yang diberikan memperoleh skor min melebihi 3 iaitu penerimaan positif. Pengurusan masa lebih berkesan merupakan faktor utama aplikasi ini diterima baik oleh pelajar. Tiada masalah ketara didapati dalam penggunaannya, tetapi faktor kemahiran teknologi mempunyai skor terendah. Ini disebabkan pelajar kurang mendapat pendedahan dan aplikasi ini merupakan sebuah aplikasi baru. Ia merupakan kali pertama pelajar menggunakannya. Berikut merupakan rujukan yang digunakan sepanjang kajian ini dijalankan. Sekian, terima kasih.